Kapsul Berita 29 Mei 2018, tajuk-tajuk berita hari ini. Pelbagai pihak terus membantah tuntutan Barisan Bertindak Hak Asasi Hindu (HINDRAF) supaya kemasukan pelajar ke Universiti Teknologi MARA UiTM dibuka kepada semua kaum. Hari ini bantahan turut disuarakan oleh Gabungan Pelajar Melayu Semenanjung, Persatuan Tunas Usahawan Nasional (PETUNAS) dan Persatuan Alumni Majlis Perwakilan Pelajar UiTM (PIMPIN). Di Shah Alam, Persatuan Alumni UiTM (PAUiTM) dan 6 lagi pertubuhan bukan kerajaan NGO membuat laporan polis terhadap HINDRAF kerana tuntutannya dilihat sebagai cubaan menghasut yang boleh membawa kepada pertelingkahan kaum. Setiausahanya, Syukri Ishak memberi amaran kepada pertubuhan penganut Hindu itu supaya jangan cuba bermain dengan api kerana UiTM hanya untuk Bumi Putra. Semalam, Ketua Umum HINDRAF P. Utaya Kumar mengemukakan beberapa tuntutan kepada Kerajaan Pakatan Harapan termasuk pemberian tanah rancangan seperti Firda kepada kaum bukan Bumi Putra. Sementara itu, pengerusi HINDRAF P. Wetamurti menafikan pertubuhan itu menghantar memorandum kepada Kerajaan Pakatan Harapan dan Majlis Penasihat Kerajaan. Beliau mendakwa memorandum berkenaan sebaliknya dihantar oleh abangnya P. Utaya Kumar dengan menggunakan nama HINDRAF 2.0 yang tidak mewakili HINDRAF. Caruman kumpulan wang simpanan pekerja KWSP sebanyak 2% untuk golongan suri rumah tidak akan membabitkan caruman tambahan kepada suami. Timbalan Perdana Menteri Datin Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail berkata sebaliknya caruman 2% itu akan dipotong daripada 11% caruman KWSP suami. Katanya, satu mesyuarat bersama pengurusan KWSP akan diadakan Khamis ini bagi membincangkan pelaksanaan caruman berkenaan. Turut dibincangkan dalam mesyuarat itu adalah caruman bagi suami yang mempunyai isteri lebih daripada satu serta sumbangan RM50 daripada kerajaan. Beliau berkata demikian pada sidang akhbar program lawatan turun padang ke Rumah Ihsan di Kuala Kubu Baru hari ini. Caruman KWSP untuk suri rumah merupakan sebahagian daripada 10 manifesto Kerajaan Pakatan Harapan untuk dilaksanakan dalam masa 100 hari selepas memenangi pilihan raya umum PRU14 pada 9 Mei lalu. Akibat gurauan bom, 11 penumpang pesawat Lion Air cedera, malah ada yang bertindak keluar menerusi pintu kecemasan dan terjun dari sayap pesawat. Penerbangan JT-687 dari Kalimantan ke Jakarta dijadualkan berlepas dari Bandar Udara International Supadio jam 6.50 petang waktu tempatan itu ditunda ke jam 9.45 malam. Bernama melaporkan seorang penumpang Frantinus Nirigi didakwa bergurau kononnya terdapat bom dalam pesawat ketika para penumpang sedang menaiki pesawat Boeing 737 itu. Keadaan itu menyebabkan para penumpang lain panik dan bertindak membuka pintu kecemasan pesawat berkenaan untuk menyelamatkan diri. Frantinus kini ditahan untuk siasatan lanjut oleh pihak polis Kalimantan Barat dan tiada sebarang bom ditemui. Sementara pesawat berkenaan selamat tiba ke destinasi pada 11.10 malam tadi. Kita beralih ke berita ringkas. Peniaga di sekitar Jalan Masjid India dan Jalan Tunku Abdul Rahman di sini kecewa dengan tindakan pemilik premis perniagaan yang menaikkan harga sewa berlipat kali ganda sehingga mencecah RM100,000 sebulan. Lebih mengejutkan, kira-kira 90% premis di pusat tumpuan membeli belah ibu kota itu adalah kepunyaan warga asing seperti Singapura, Bangladesh, India dan Pakistan. Menurut peniaga Abdul Rahim Ismail 59, pemilik premis biasanya akan menaikkan harga sewa setiap kali kontrak perjanjian diperbaharui dengan kadar anggaran setiap tahun. Justru beliau perlu bekerja keras untuk melunaskan bayaran sewa yang tinggi itu. Lebih daripada itu, 50, 70, 100 ribu. Ya, bagaimana saya rasa itulah kesempatan yang paling, bukan kesempatan lah, kata dasarnya di atas peniaga untung yang besar. Tenaga Nasional Berhad TNB akan melaksanakan sifar peratus cukai barang dan perkhidmatan GST bagi semua kegunaan elektrik berkuat kuasa 1 Jun 2018 sejajar dengan pelaksanaan kadar sifar GST pada tarikh sama. Menurut kenyataan syarikat utiliti itu, bagi bil elektrik bulan Mei dan Jun kadar GST adalah mengikut prorata. Walau bagaimanapun, pelanggan boleh mendapatkan khidmat nasihat TNB dengan menghubungi 1300-88-5454 atau layari www.tnb.com.my. Kehangatan Aidilfitri sudah pun bermula. Kita akhiri kapsul berita hari ini dengan paparan video suasana orang ramai mencari persiapan Hari Raya di Jalan Tunku Abdul Rahman. Ada gambar atau video menarik, hashtag kapsul berita di Twitter dan Instagram. Terus layari utusan online untuk perkembangan berita-berita terkini.